Sementara itu, SPRM mengesahkan penahanan dua pegawainya yang disyaki terlibat dengan geng Key. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Sri Azam Baki menerusi satu kenyataan berkata pihaknya telah memberi kerjasama kepada polis dengan menyerahkan kedua-dua pegawai berkenaan bagi membantu siasatan. Datuk Sri Azam turut menegaskan SPRM memandang serius dan tidak akan berkompromi dalam kes itu. Malah akan menyerahkan mana-mana pegawai SPRM sekiranya ada yang terlibat.